Okey, dan kemudian tamak ninah. Tamak ninah. Apa itu tamak ninah? Tamak ninah itu adalah maknanya tenang. Tenang maknanya dalam keadaan tamak ninah, dalam keadaan tenang. Ado maso. Maksudnya kalau sujud dengan tamak ninah, iaitu sujud dengan sempat membaca tasbih. Kalau berdiri dengan tamak ninah, yang tidak dengan tamak ninah, maknanya kita dah berdiri, betul-betul berdiri dulu. Sudah sami Allahu liman hamidah, berdiri betul-betul dulu. Baru kita baca Rabbana walakal hamdu. Dah selesai baca tu, kemudian baru kita sujud. Tak boleh sambil kita berdiri, baca sekejap tak selesai lagi kita dah sujud. Jadi tamak ninah kalau bagi mazhab Syafi'i, hukumnya adalah rukun. Tak sah salat kalau kita tidak tamak ninah. Jadi kalau orang yang salat, ada kita dengar dulu, ada orang yang salat tarawih, sunat tarawih, untuk 20 rakaat dia buat 7 minit. Adakah di sana tamak ninah? Tak ada tamak ninahnya. Maka tak sah lah kalau bagi mazhab Syafi'i solat tu tidak sah. Kerana tidak ada tamak ninahnya. Tamak ninah maknanya kita lakukan dengan tenang. Ada masuk dalam bertasbihnya. Okey, kemudian bagi mazhab Syafi'i dia adalah rukun. Di mana kita mesti tamak ninah, iaitu dalam masa rukuk. Rukuk tu tak boleh sekejap saja. Kena baca tasbih. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Mesti selesai kita baca tu. Jangan kita baca secepat-cepat saja kemudian kembali balik. Tu tak ada. Ya? Tidak sah salat macam tu. Karena itu rukun. Tamak ninah termasuk rukun solat. Ya. Kemudian dalam i'tidal, sami Allahu liman hamidah, kena berdiri dengan betul dulu, baru kita baca bacaannya Rabbana walakal hamdu, kemudian baru kita sujud. Tak boleh secepat sahaja, ya. Dan kemudian masa sujud dan duduk antara dua sujud itu wajib mengikut mazhab Hanafi. Tapi kalau bagi mazhab Syafi'i, hukumnya adalah rukun, ya. Ma'ani, tolong tutup mic. Kemudian tertib. Tertib termasuk rukun di sisi jumhur kecuali Hanafi. Jumhur ulama yang lain, ulama yang lain menyatakan tertib itu termasuk rukun salat. Artinya berturut-turutlah. Tertib ikut urutannya. Itu termasuk rukun salat. Itu mengikut jumhur ulama, hukumnya adalah rukun, ya. Rukun di sisi jumhur kecuali Hanafi. Jadi Imam Hanafi dia tidak termasuk, tertib itu tidak termasuk kepada rukun. Jadi kita masuk pada kesimpulan rukun salat menurut 4 mazhab tadi. Kalau mazhab Hanafi, takbiratul ihram, berdiri, bacaan rukuk, sujud dan duduk terakhir, itulah yang rukun bagi mazhab Hanafi, ya. Bagi mazhab Maliki ada 14 rukun. Ada 14 rukun. Apa dia 14? Kita lihat niat, takbiratul ihram, berdiri dalam solat fardu. Dalam salat fardu je berdiri. Kalau salat yang lain boleh dalam keadaan duduk, ya. Tapi kalau salat fardu, kalau mampu berdiri, kena berdiri. Dan kemudian bacaan Al-Fatihah bagi imam dan yang solat berseorangan. Mazhab Maliki, imam baca Al-Fatihah, salat berseorangan pun baca Al-Fatihah. Kemudian berdiri dalam bacaan Al-Fatihah dalam salat fardu. Dalam salat fardu mesti berdiri membaca Al-Fatihah. Maknanya mesti berdirilah kita baca dalam membaca Al-Fatihahnya dalam keadaan berdiri. Kemudian rukuk, kemudian i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, salam.
Salam, duduk ketika salam. Jadi salam tu tak boleh dalam keadaan berdiri. Kena duduk dalam ketika salam. Kemudian tamak ninah dalam semua rukun. Semua rukun di sini dia katakan. Ya, semua rukun. Dari takbirnya pun tamak ninah. Betul-betul Allahu Akbar. Maknanya tamak ninah tu kita kena penuh penghayatan kita buat. Dan kemudian bangkit sehingga tegap selepas rukuk dan sujud. Yang tidal tu dengan tegap dulu, berdiri dengan betul, baru kita rukuk. Begitu juga kalau ketika sujud, daripada sujud kena duduk betul-betul dulu, baru baca doa antara dua sujud itu. Baru kita berdiri. Dan kemudian tertib. Jadi 14 bagi mazhab Maliki. Mazhab Syafi'i 13 sahaja. Bagi mazhab Syafi'i hanya 13 saja, iaitu niat, takbiratul ihram, kemudian berdiri kalau salat fardu bagi yang mampu, yang kuasa, disebabkan sakit, yang tidak, yang kuasa disebabkan sakit dan sebagainya. Jadi kalau umpamanya dia sakit, dia tak perlulah berdiri. Tapi kalau dia mampu, dia kena berdiri. Kemudian orang yang tidak mampu, dia boleh ada cara salat sakitlah. Kemudian bacaan Al-Fatihah. Baca Al-Fatihah. Kemudian rukuk dengan tamak ninah, i'tidal dengan tamak ninah, sujud 2 kali dengan tamak ninah, duduk antara 2 sujud dengan tamak ninah, duduk tasawuf akhir dengan tamak ninah, membaca tasawuf akhir, baca tasawuf akhir, kemudian baca selawat. Tadi tak ada dibincang mengenai selawat, tetapi bagi mazhab Syafi'i, selawat dimasukkan sebagai rukun dalam solat, ya. Dan ke atas Nabi pada tasawuf akhir. Dalam tasawuf akhir yang rukun selawat tu, ya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, itu rukun, hukumnya dalam tasawuf akhir adalah termasuk rukun. Kalau tak baca tu tak sah salat kita, ya. Dan kemudian membaca salam yang pertama. Salam yang pertama saja, Assalamualaikum warahmatullahi, itu yang pertama saja, yang kedua tu tidak rukun lagi. Itu, dan yang ke-13-nya tertib. Jadi tertib memang termasuk di dalam rukun solat. Jadi tidak boleh kita baca Al-Fatihah dulu, baru kita takbir, kemudian kita rukuk dulu baru kita baca Al-Fatihah. Tidak, kena baca Al-Fatihah, kemudian kita baca surah sunat, kemudian kita baru rukuk. Kemudian kalau mazhab Hambali dengan mazhab Hanafi, dia hampir sama. Niat dia tidak termasuk dia dalam rukun bagi dia, ya. Tak ada. Tapi Maliki dengan Syafi'i niat termasuk rukun salat. Karena bagi Hambali dan Syafi'i kita boleh niat sebelum salat tu lama dia, jadi kita berniat dulu baru kita takbir. Jadi dia tidak termasuk di dalam rukun, karena takbir itu mula daripada salat, sedangkan niat tu dia buat sebelum dia takbir. Jadi dia cakap tu tidak termasuk rukun. Tapi bagi kita, di samping kita mungkin lafaz niat tu sebenarnya tidak rukun, ya. Yang niat kita solat tu ketika kita sedang takbir, kita niatkan kita solat. Itu. Kemudian mazhab Ambali, takbiratul ihram, berdiri dalam takbiratul ihram, kemudian berdiri dalam salat fardu. Semuanya berdiri itu termasuk. Bacaan Al-Fatihah, kemudian rukuk, i'tidal, sujud dan bangkit daripada sujud. Tak termasuk bagi dia tahiyat, itu tidak termasuk rukun, ya. Tahiyat dan salam tu tidak termasuk rukun. Dia mungkin termasuk kepada, ada lagi dia 14 juga rupanya dari mazhab Hambali ni. Ada yang ke-8-nya duduk antara 2 sujud. Sama tamak ninah, tahiyat akhir. Dan tamak ninah ada tersendiri bagi dia. Kemudian tahiyat akhir, kemudian selawat selepas tahiyat akhir, duduk ketika bacaan tahiyat, kemudian 2 salam. 2 salam termasuk rukun bagi mazhab Hambali, dan kemudian tertib. Jadi Hambali, salam yang pertama rukun, salam yang kedua pun rukun. Tapi kalau bagi Syafi'i, salam yang pertama saja rukun. Andai kata selepas salam pertama itu batal wuduk kita, maka salat kita sudah sah. Tapi kalau bagi mazhab Hambali, kalau selepas salam pertama itu terbatal wuduk, dia belum lagi salam kedua, maka dia kena ulang solatnya karena tidak sah. Karena dia katakan
salam, 2 salam tu termasuk rukun daripada solat. Itu dia. Tapi di sini ada kesimpulannya ni. Kita sendirilah nanti baca itu ya. Okey, sekarang kita masuk pada keterangan. Ada keterangan pada jadual. Perkara sunat di sisi ulama Hanafi ialah apa yang dikerjakan oleh Rasulullah secara berterusan tanpa meninggalkannya kecuali jika uzur. Apa yang dimaksud sunat? Kalau bagi Hanafi yang dikatakan sunat, sesuatu yang dibuat oleh Rasulullah, selalu dia buat, tak dia tinggalkan, berterus dia buat, kecuali ketika uzur. Ketika uzur baginda tak buat, maka itu sunat. Tapi kalau waktu uzur pun dia buat juga, maka perkara itu adalah perkara wajib. Jadi itu yang sunat mengikut Hanafi. Adapun di sisi ulama Hanafi, adab di sisi ulama Hanafi ialah sesuatu yang pernah dikerjakan oleh Rasul sekali atau 2 kali, tetapi tidak secara berterusan. Jadi ada dalam ayat tu sebagai di dalam hukum agama tu adab, kata dia. Adab tu maknanya sesuatu yang dibuat oleh Rasul tetapi tidak berterusan, sekali-sekala dibuat oleh Rasul. Kemudian yang wajib di sisi ulama Hanafi adalah suatu perkara yang tidak membatalkan solat jika tidak dilakukan, dan jika ditinggalkan dengan terlupa maka wajib diganti dengan sujud sahwi. Itu wajib bagi dia. Kalau kita tinggalkan karena kita terlupa, tak batal salat kita. Tapi kalau kita suatu perkara yang tidak membatalkan solat jika tidak dilakukan. Kalau tidak lakukan, tak batal solat. Tetapi kalau kita biasa lakukan tapi kita terlupa, maka mesti diganti dengan sujud sahwi. Kalau umpamanya bagi kita lah di sini, kita biasa baca doa kunut. Kalau orang tak baca doa kunut, salatnya sah juga. Tetapi kita dah biasa baca doa kunut. Kemudian bila kita tertinggal kerana terlupa, kita kena sempurnakan dengan sujud sahwi. Itu bagi mazhab Hanafi namanya. Siapa yang belum tahu? Bagi mazhab Hanafi itu dinamakan disebut sebagai wajib. Kalau bagi Hanafi salat salat sunat hari raya, kalau kita salat sunat hari raya, bagi dia wajib. Salat sunat hari raya tu bagi mazhab Hanafi disebut sebagai hukumnya adalah wajib. Kalau bagi kita sunat muakkad. Jadi ada beza sikit. Siapa yang mic-nya tak tertutup? Tak ada nampak di sini. Kemudian mandub, sunat di kalangan Maliki. Kalau Imam Maliki, apa yang dikatakan sunat? Ialah suatu amalan yang sangat dituntut oleh syarak, diberi keutamaan dan dihebahkan dalam jamaah. Yang dituntut oleh syarak, umpamanya sunat tarawih, sangat dituntut dan dihebahkan, disuruh orang lain membuat. Itu namanya sunat kalau mengikut mazhab Maliki. Kemudian ada juga disebut dengan mandub. Ini perlu kadang-kadang kita dengar apa tu mandub. Mandub ialah perkara yang digalakkan di kalangan ulama Maliki, amalan yang dituntut oleh syarak tetapi tidak dimestikan, ia tidak dititik beratkan. Itu mandub. Mandub tu macam sunat lah kalau kita. Dia digalakkan tetapi tidak dititik beratkan untuk melakukannya. Bagi mazhab Maliki disebut sebagai mandub. Jadi kalau dia cakap mandub, itulah dia. Tapi kalau dia cakap sunat, sesuatu macam sunat muakkad bagi kita. Macamlah. Dan kemudian sunat ab'ad. Itu yang ab'ad, dan ini ada pada mazhab Syafi'i. Sunat ab'ad mengikut ulama Syafi'i ialah semua amalan sunat yang perlu ditampung dengan sujud sahwi jika ditinggalkan. Kalau tinggal dia, maka kita kena sujud sahwi. Itu sunat ab'ad. Kita bagi contoh doa kunut. Kemudian tahiyat awal. Duduk antara dua sujud. Kadang-kadang kita terlupa lah kan.
kita terlupa, kita salat 4 rakaat. Rakaat yang kedua kita tak duduk, kita terus dia berdiri. Salat kita sah, tapi kita kena sempurnakan, kita minta tampung dengan sujud sahwi, ya. Okey, kemudian sunat hayat atau hay'ah. Kalau hayat tu banyak, kalau hay'ah satu, ya. Sunat hay'ah mengikut ulama Syafi'i ialah semua amalan yang tak perlu ditampung dengan sujud sahwi jika ditinggalkan. Umpamalah kita kalau di dalam salat doa iftitah. Doa iftitah dia sunat hukum dia. Sunat hukumnya doa iftitah kita baca walaupun doa iftitah pendek. Karena sebenarnya kalau di dalam solat kita tinggalkan perkara sunat, jadinya menjadi makruh, tidak digalakkan. Jadi kita buat juga, tetapi buat yang pendek. Ada kata doa iftitah kita baru masuk, kecuali lah kalau umpamanya kita masbuk, itu lain pasal lah kan. Ada kita nak cepat lah solat, kita baca doa iftitah, kalau kita tinggalkan tak buat sama sekali, itu makruh hukumnya. Jadi perlu juga kita buat, tapi kita kasih pendek aja. Kita doa iftitah kita baca Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Sampai situ je tak apa. Kemudian bacalah Al-Fatihah. Tapi jangan tak dibaca sama sekali. Kalau tak dibaca sama sekali, sah salat, tetapi tak digalakkan, makruh hukumnya. Meninggalkan perkara sunat di dalam solat hukumnya adalah makruh. Okey. Kemudian apa lagi perkara sunat? Hay'ah umpamanya membaca ayat selepas Al-Fatihah pada rakaat pertama dan kedua dalam solat fardu. Kalau umpamanya kita nak cepat pun baca jugalah ayat pendek lah. Baca Al-Kautsar tu pendek. Sekurang-kurangnya kita baca macam Al-Kautsar lah, ayat pendek. Tapi jangan satu ayat je. Satu ayat umpamanya Alif Lam Mim, jangan macam tu je. Baca sampai 3 ayat. Alif Lam Mim zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Tu dah 3 ayat dah kan. Kemudian jadi jangan ditinggalkan. Tapi kalau ditinggalkan tidak perlu ditampung dengan sujud sahwi. Itu namanya sunnah hay'ah. Kemudian amalan sunat menurut Hambali meliputi perkara sunat yang berbentuk bacaan, perbuatan dan cara. Itu mengikut mazhab Hambali. Sekarang kita nak belajar bagaimana salat mengikut Rasulullah. Yang ikut salat mengikut cara Rasulullah, yang mengikut mazhab Syafi'i, ya. Kemudian kita masuk pada perkara yang membatalkan salat. Perkara yang membatalkan salat. Menurut mazhab Syafi'i dan lain-lainnya, perkara yang membatalkan salat adalah seperti di bawah. Perkara yang membatalkan salat. 1, jika salah satu syarat rukunnya tidak dikerjakan atau sengaja ditinggalkan. Di pertama, batal salat kalau salah satu rukunnya ditinggalkan atau tidak dikerjakan. Terlupa, umpamanya kita terlupa berniat, ataupun Allahu Akbar, sudah baca doa iftitah, entah apalah penyebabnya, kemudian kita baca ayat, tak baca Al-Fatihah, maka batal salat kita. Batal rakaatnya itu. Mungkin kita boleh tambah rakaatnya. Okey, sikit apa lagi ya? Kedua, berlaku hadas kecil dan hadas besar. Berlaku hadas kecil dan hadas besar. Kita ambil dalam 2 minit lagi je. Karena dah apa kan? 2 minit. Saya sekarang 3.48. Yang kedua adalah berlaku hadas kecil dan hadas besar. Hadas kecil tahu kita.
batal wuduk lah. Batal wuduk kita tu hadas kecil. Hadas besar, anda tahulah hadas besar, entah mungkinlah terkeluar mani kah, tu hadas besar lah kan. Berlaku hadas kecil atau hadas besar. Ataupun umpamanya yang perempuan, dia datang haid, sedang solat tu tahu datang haidnya, maka solatnya tidak sah. Kemudian terkena najis secara langsung yang tidak dapat dimaafkan pada badan, pakaian atau tempat solat. Kena najis kita dah tahu, nanti kita akan dah tahu tu apa najisnya tu, darahkah, atau kalau ingus tu, kita sedang salat umpamanya kita sesama ada ingus tu, jadi terkena kepada tudung kita, kepada telekung kita, batal tak salat kita? Tolong buka mic yang nak jawab. Batal tak salat kalau kita ingus kita meleleh ke hidung kita, ke tudung kita? Batal? Terima kasih Sahya ya. Batal tidak? Siapa yang cakap tidak? Siapa yang cakap batal? Tidak ya. Okey. Ingus tu tidak termasuk najis. Ingus tidak najis. Jadi tak batal salat kalau meleleh lah umpamanya, ataupun kita sakit sedang sesema kan. Tak ada untuk apa, dah meleleh ingus ni ke sini, kita ambil sejadah kita tu ataupun telekung kita lap saja macam tu, tidak ada salahnya, tak batal salat kita. Karena ingus tidak termasuk najis. Ingus tidak termasuk najis. Okey, jadi kita belajar 3 tu saja dulu yang membatalkan salat, kerana banyak lagi. Dan sekarang ni kita akan akhiri. Tapi sebelumnya, kalau ada yang nak bertanya, sila tanyakan dengan buka mic. Bukan semua buka mic lah. Buka mic, tolong tanya, bertanyalah. Apa yang nak ditanyakan soalan? Ustazah, saya nak tanya. Ada ustaz cakap, kalau sembahyang subuh, kita tak baca doa kunut pun boleh katanya. Boleh ya ustazah? Ya. Kalau kita sembahyang subuh, tak baca doa kunut, boleh katanya. Okey, jadi saya jawab ya. Doa kunut tu bagi mazhab Syafi'i, dia adalah sunat ab'ad. Dia sunat, hukumnya bukan wajib. Jadi andai kata tertinggal, solat sah. Tapi kita tampung dengan sujud sahwi. Itu bagi orang yang biasa membaca doa kunut. Karena mengenai doa kunut ni banyak perbezaan daripada ulama. Ada yang mengatakan Nabi tak ada baca doa kunut ketika solat subuh. Ada yang mengatakan Nabi selalu baca doa kunut ketika solat subuh. Jadi bagi mazhab Syafi'i, doa kunut itu dihukumkannya sebagai sunat ab'ad. Jadi mazhab Syafi'i yang baca doa kunut. Kalau umpamanya kita pergi mazhab Maliki, dia tidak ada baca doa kunut. Kerana kalau kita pergi Makkah, kita salat subuh, tak ada kita dengar doa kunut. Yang Nabi ada baca doa kunut adalah masa kalau umpamanya ada masalah macam COVID sekarang ni, baca doa kunut nazilah. Ya, kunut nazilah, tolak balak lah namanya bagi kita kan. Tapi kalau untuk setiap salat subuh, Nabi mazhab Maliki tidak. Tapi bagi mazhab Syafi'i, hukumnya adalah sunat ab'ad. Jadi andai kata tertinggal, terlupa kita, maka kita teruskan je salat, sah salat kita, tapi kita buat sujud sahwi untuk menampungnya. Tapi ketika kita nak sujud sahwi pun terlupa pula. Tadi fikir, dah ada baca doa kunut, aku nak sujud sahwi. Rupanya selepas fil alamin innaka hamidum majid, kita pun salam. Tak ada kita baca sujud sahwi, tidak ikut buat sujud sahwi. Maka salat kita tetap sah. Kalau umpamanya kita andai kata kita teringat, baru saja selepas kita salam kita itu teringat, kita takbir semula, kemudian sujudlah sujud sahwi. Takbir, kemudian sujud sahwi, kemudian kita salam. Tapi kalau umpamanya tak ingatlah, sudah basuh pinggan baru teringat, Allah terjadi ku sujud sahwi tadi, anda perlulah untuk dibuat lagi sujud sahwinya tu. Boleh faham? Tapi Ustaz, sama-sama.
Okey, sama-sama. Alhamdulillah. Dah faham dah kan? Okey. Ada baik-baik. Ya. Ya. Ha. Katakan kita dah dekat rakaat keempat kan? Ya. Lepas tu kita was-was kita baca tahiyat awal ke tidak tadi? Sujud sahwi kan? Kerana dia termasuk sunat ab'ad. Sunat ab'ad. Walaupun dah keempat. Jadi nanti kalau terlupa baca tak sujud awal, tahiyat awal ketika bila. Tolong tutup dulu mic yang lain. Tolong tutup mic. Jadi kalau umpamanya kita sudah salat sunat, kita sudah pada rakaat yang keempat. Faizah tutup dulu mic Faizah. Mengganggu. Kalau kita dah rakaat yang keempat, kemudian kita dah sedang tahiyat akhir kan? Sedang tahiyat akhir umpamanya kita teringat, adakah aku baca tahiyat awal ketika duduk tadi tu? Rakaat yang kedua, was-was kita ada ataupun tidak, maka kita buat sujud sahwi. Sah solat kita buat sujud sahwi. Jadi kalau kita ragu-ragu dan kita ataupun kadang-kadang yakin kita tak buat, maka buatlah sujud sahwi. Iaitu pada sunat ab'ad saja ya. Tapi adakah aku baca doa selepas al-Fatihah tadi? Adakah aku baca surah selepas al-Fatihah? Umpamanya tak baca pada rakaat pertama, terlupa membaca surah selepas al-Fatihah. Tu tak perlu sujud sahwi. Ya. Nanti kita akan ketahui mana-mana dia yang sunat ab'ad tu. Ya. Mana-mana daripada kerja solat kita yang sunat ab'ad dan mana-mana yang sunat hayat. Ya, insya-Allah. Okey, ada lagi? Sama-sama. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi ya Kak. Sabar ni Ustazah. Ya sabar. Apa? Tadi kita pun sama belajar ya Ustazah ya. Ya. Yang tertinggal sunat ab'ad. Ya.